السلام علیکم bersama dengan saya Afiq Syazwan dan saya Akmal Nazri tentunya anda serba menyaksikan Road to Success SPM 2020. 2020. Ya, macam mana? Alhamdulillah. Ada yang dah bersedia, mungkin hmm. ada yang masih lagi hilang hala tuju macam mana nak study ini nak study bahagian mana. Jangan hmm. risau. Kat sini kami akan bagi bantuan dan juga tips. Tapi bukan bersama dengan kami je, kita yep. akan bersama dengan cikgu hmm. yang hmm. akan memberi bimbingan buat pelajar-pelajar dan juga calon-calon SPM di luar sana. Tapi yeah ada peringatan penting buat anda semua sebab kita tahu calon SPM semua dah boleh masuk sekolah dah boleh belajar mm -hmm. tapi jaga kesihatan, jaga kebersihan, jaga jarak. Kalau buat study group tu hmm. jangan lupa pelitup muka dan juga hand sanitizer. Itu okay? sangat penting sebab kita jangan kita kita belum menang lagi. Oleh ya, tapi hari ini adalah subjek yang kita akan belajar ataupun nak buat ulang kaji. Yep. Saat-saat akhir ini adalah pendidikan Islam bagi kertas satu. satu. dan siapakah uh, guru yang akan membimbing kita ni semua Afi? Ya. Yeah. Ha ah. inilah dia kita nak buat surprise. Siapa Akmal? Ustaz Amri. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sehat Ustaz? Sehat Alhamdulillah Ustaz punya aura lain macam lah Sampai saya terkedu nak panggil Ustaz untuk masuk ke set kita pada hari ini Alhamdulillah Kerana Ustaz punya pengalaman sebanyak 26 tahun Ya betul Di dalam mengajar bagi pendidikan Islam ini Ustaz ya, Dan semestinya Ustaz dah tahu dah Macam mana nak tackle ataupun mendapat markah penuh Bagi subjek, subjek ini untuk Islam. Kertas Satu Betul Ustaz? Ya betul Silakan Baik, Ustaz. Okey, terima kasih Akmal, terima kasih Afif. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk makluman semua eh, ya, anak-anak yang berada di luar sana, uh, mm -hmm. kertas pendidikan Islam ni kita ada dua kertas. Kertas satu dan kertas dua. Kertas satu mengandungi akidah, ibadah, tamadun Islam, tokoh dan juga adab Islamiah manakala kertas dua mengandungi ayat Al-Quran, hadis dan juga tajwid jawi. Itu adalah kertas dua. Hari ini kita akan bincang berkaitan dengan kertas satu, ya. iaitu pendidikan Islam kertas satu, satu, dua, dua, tiga, struk satu. Jadi dua kertas, kertas satu dan kertas dua. Oh, berapa lama Ustaz? kertas satu ni dikenali kan? Okey, kertas satu biasanya kita akan ambil masa dua jam untuk menjawab kertas satu, mm -hmm. manakala kertas dua satu jam empat puluh minit. Dia okay. mengandungi lima soalan utama, tapi kita akan bincang kemudian ini. Baik. Kita akan tumpukan pada kertas satu, satu. dulu, mm -hmm. iaitu kertas satu mengandungi empat, soalan, empat puluh soalan bagi bahagian A, A dan bahagian B. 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 60 markah dan bahagian A 40 markah yep. manakala arahan dia wajib dijawab bahagian A mm -hmm. untuk bahagian bahagian A wajib bahagian B 1 2 dan 3 atau 4 maksudnya ha maksudnya macam ni fit akmal ya yeah. okey maksud dia kalau kertas A tadi mm -hmm. 1 hingga 20 markah tadi mm -hmm. dan ITK isi tempat kosong 21 hingga 40 ya yep. mm. manakala maksud akmal tadi mm -hmm. 3 dan 4 tadi pilihan ini oh, bahagian B, ya. Okay. Oh. Yeah? Bahagian B satu, Duit. dua, tiga dan empat satu wajib jawab, Betul. dua wajib mm -hmm. dan tiga dan empat ni pilihan. Ah, Terpulang kepada ha. pelajar. Ha, Terpulang kepada hmm. pelajar. Baik. Manakala cakupan dia, cakupan dia. Kertas satu memang confirm dah, akhir okay dah. Dia berubah. Kertas dua Ibadah ibadah, ibadah. Okay, Kertas uh, soalan satu maksud saya Soalan satu, soalan dua hmm. Soalan tiga, tamadun, akhlak Ini pilihan Pilihan hmm. Okey, pilihan Manakala ha. soalan hmm. empat, pilihan Tamadun, akhlak dan juga tokoh. tokoh Maksudnya, pilih tiga ni Antara tiga atau empat Kesilapan hmm. calon eh? Kesilapan calon dalam menjawab peperiksaan ini hmm. Dia jawab apa? Dia jawab soalan satu, soalan dua hmm. uh, Soalan satu dijawab Soalan tiga dan soalan empat. Ditinggal soalan dua. Oh, yang wajib Yang wajib, wajib dia ditinggal. Oh, tak boleh lah. Kalau dah tulis wajib tu kena jawab. Wajib, wajiblah. Hmm. Ha, ha. Kalau ha. dia jawab semua boleh tak, Fik? Boleh, ha. boleh kalau, kalau dia kalau ada masa, lebih. masa lebih. Ha, bijak. Ha. Jadi kalau dari segi dia, kalau dia boleh jawab semua, pemeriksa buat macam mana? Ah ha. ha. Betul. Soalan yang sangat baik, Fik. Kalau jawab semua, ha. satu, dua, tiga, empat. Ya. Satu, katalah dia dapat 18 per 20. Mm -mm. Okay. Dua, 16 per 20 soalan 3 16 per 20 soalan 4 dia dapat 20 per 20 ha, dia, ambil, ambil, yang ya? ha, dia oh, ambil yang paling tinggi dia ambil yang paling tinggi oh pemeriksa akan ambil paling tinggi dan dia tinggalkan yang, yang ketiga 16, tadi. yang ketiga tetapi oh, kesan dia kesan hmm. kalau jawab 1, 3, 4 hmm. okay, 1, 3, 4 kalau jawab 1, 3, 4 maka dia hilang 20 markah hmm. dan dia hilang kat sini lagi satu soalan besar Oh, okay. Mana yang dapat A plus tu InsyaAllah tak dapat lah. Alhamdulillah. Ah, InsyaAllah oh. tak dapat Sebenarnya kita insyaAllah nak dapat <laughs> Tapi insyaAllah tak dapat ha, ha Ini baik. bahagian B okay. okay. Jadi kita dah faham dah format kertas satu format sekarang ni satu. Ya. Hmm. Nah, okay. Jadi ingat eh Anak-anak yang di luar sana Pastikan hmm. Masa menjawab tu pastikan Yang ni wajib Dua wajib Tiga pilihan Empat pilihan hmm. Tapi sini saya cadangkan Jawab tiga je lah hmm. Sebab masa yang diperuntukkan tu kita dah buat kajian dah maksudnya lembaga dah buat kajian tu masa yang dia buat tu hmm. khusus untuk jawapan objektif ITK 1 2 dan salah satu daripada ni bila hmm. dia ambil masa tu dia akan jadi masa tu uh, buang masa yang banyak hmm. sebab masa tu boleh gunakan untuk semakan selepas itu Baik. Ha. jadi dia, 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 dia bila dia ngam-ngam tu Afiq bila ngam-ngam hmm. tu yang bahaya ustaz eh oh betul yeah. kita teruskan, teruskan, eh? kita terus kepada bahagian A boleh ustaz boleh ustaz, ustaz? okey Baik, pecahan soalan. Pecahan soalan bahagian A objektif isi tempat kosong mm -hmm. 40 markah. 20 20. Soalan 1, 2 dan 3 dan 4 yep. tadi kita dah maklumkanlah. Mm -hmm. Dia punya kaedah dia. Mm -hmm. Ini contoh soalan kertas 1 bahagian A dulu objektif. Okay. Objektif, soalan objektif contoh, ini adalah cakupan topik-topik ataupun bidang yang akan disoal dalam soalan objektif dan juga ITK termasuk juga bahagian B tadi. Okey. Hmm. Akidah, ibadah, tamadun, sirah, tauhid, adab Islamia Baik, ada soalan sebegini. Ah so, buat masa ah, ni okay, tak kait tak sabar nak ah keluar <laughs> okay, pun. Ah, tak sabar nak <laughs> tengok aku main okay. jawab. Ha. <laughs> ini <laughs> contoh sabar soalan ini. bahagian A soalan objektif. Yeah. Yang pertama dia ada 20 markah. Mm -hmm. Soalan ini sangat senang sebab dia memang dah ada jawapan dah. Pilih saja mana jawapan yang paling tepat. Soalan yang paling maksud paling tepat, dia ada soal jawapan yang dekat-dekat. Maksudnya jawapan dia itu dekat-dekat. CP-CP antara satu A, B, C, D itu dekat-dekat. Jadi kita adalah pilih jawapan yang paling tepat. Baik. Kita ambil satu contoh. Sering mempertikai dan menolak hukum-hukum yang terdapat Al-Quran. Ya. Hukum zina, hukum mencuri, hukum semua hukum yang kotak ini dalam Al-Quran itu, uh -huh. dia pertikaikan. Puasa wajib tapi dia kata tak wajib bagi dia. Mm -hmm. Jadi apabila menolak hukum tersebut mm -hmm. maka jawapannya sudah semestinya mm -hmm. sudah semestinya munafik kurafat. munafik ialah pura-pura -islam, Islam. Islam pada hakikatnya bercanggah. Betul. Mm -hmm. Okey, kalau sini dia kata mempertikaikan kita jawapan dia kufur, kufur hakikat. hakikat hakikatnya. Sebab apa maksud kufur hakikat? Mm -hmm. Kufur hakikat ni ialah tidak percaya kepada Allah dan mengingkari ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Okay. Baik, contoh soalan yang kedua. Antara berikut, yang manakah tujuan Islam mengharamkan arak? Kalau soalan berbentuk sedemikian, hmm -mm. kita kena cari dulu jawapan yang paling, paling tepat. tepat. Haa, menjaga kewarasan akal, okay. menjaga ak kewarasan akal fikiran. Okey, menjaga kewarasan akal fikiran. Bermaksud satu dah ada jawapan. Hmm -hmm. Yang lain ni C dan D itu potong potong. Memang. Tak nak bagi confuse. Ah, ha, tak nak bagi confuse. Baik. Maknanya satu dan dua. Yeah. Baca lagi yang kedua. Yang kedua. Membendung pelbagai, pelbagai gejala, gejala sosial. sosial. Maksudnya itu jawapan dia. Sudah semestinya Satu dan dua. dua Baca dulu jawapan lain takut dia takut dia akan bertindih nanti. Baik. Okay. Yeah. Boleh. Boleh dah ajar cara singkirkan jawapan. Singkirkan <laughs> <Nak laughs> jawapan. <laughs> Baik, okay. salah waktu terlepas. Okey, oh. tak apa, tak apa. Oh, tak apa. Okey, oh, berikut adalah pandangan ahli sunnah wal jamaah. Pandangan ahli sunnah wal jamaah ni, dia uh, kalau kita tengok pandangan ahli sunnah wal jamaah, dia dua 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 kaedah yang berbeza. Satu pandangan, mm -hmm. satu lagi pendapat. Mm -hmm. Kalau pandangan uh, pandangan ahli sunnah wal jamaah, uh, sini ada kecuali. Oh. Uh, kalau kecuali, maknanya selain daripada pandangan dia, mm -hmm. itulah jawapan dia. B. Ah okey. Al-Quran oh, itu bukan makhluk. Tengok mana. dulu. Okey okay, jom. <laughs> Laju sangat. Laju banyak Okay, Okey, <laughs> okay, jom. Banyak kita bayar masa. Banyak masa <laughs> me. Me. Baik, baik, baik. Okey, A. Al-Quran bersifat qadim. Uh. Okey, B Al-Quran itu bukan makhluk. Itu pandangan dia. Iman boleh bertambah nah, dan, dan berkurang. berkurang. Itu juga dia nak kecuali mm. orang yang melakukan dosa besar dikira Bila sebagai kafir, kafir. Itu bukan pandangan dia. Mm. Yeah. Pandangan dia orang yang melakukan dosa besar dikira fasik bukan kafir tapi fasik hmm, jadi itu fasik. bukan pandangan dia seterusnya pilihan pernyataan yang betul ya pilih pernyataan yang betul ciri kesesatan ajaran qadiani jawapan dia b mendakwa malaikat sebagai panca indera allah ha yang ini kena kena perhatikan betul-betul ya topik ini tiga golongan sesat yang yang perlu diperhalusi yang pertama qadiani yang kedua taslim dan yang ketiga lagi satu lagi bahai. Tiga-tiga ni kena perhalusi betul-betullah. Mm -hmm. Untuk SPM 2020 ni. Alright. Okey. Berikut adalah syarat binatang yang disembelih kecuali. Kecuali. Hmm. Ah, kecuali. kecuali. Kita kena ingat baik. <laughs> kecuali. kecuali ingat. Dalam dalam soalan nanti bulatkan perkataan kecuali itu. Ah, sebab mm. kita nak nanti uh, boleh boleh highlightkan jawapan tu kecuali. Jawapan dia sudah semestinya A, binatang yang, yang cukup, cukup umur. umur. Hmm. Eh? Contoh seterusnya. Antara berikut, yang manakah syarat bagi barang yang dijual? Syarat barang yang dijual. Bulatkan perkataan barang, barang. itu. Hmm. Ha, barulah kita boleh fokus kepada jawapan seterusnya. Yeah. Barang yang dijual, syarat dia ialah D, bersih dan suci. Dan suci. Ha, itu Baik. contoh soalan. Siapa jawab A atau B itu, Ustaz? <laughs> <laughs> Kalau jawabnya itu, hmm, kita hmm, jela, hmm, hmm, <laughs> kita jela, kita jela. Kita tak nak cakap. Hei, okay, hukum asal, hukum asal. Okey, hukum asal. Mana kita bulatkan pada asal tu? Kita tahu. Mana hukum asalnya? Ialah, hukum asal memberi hutang dalam Islam. Ialah, ya? hukum asalnya ialah pi. Okey, Bicca Afiq. Harus. harus. <laughs> itu eh. harus. Harus. Okey, selanjutnya kita pergi kepada ITK. Ha. ITK itu apa? Isi, tempat, kosong. Ini tiada yeah, nah. pilihan jawapan, ya, Ustaz? Tak maksudnya tiada cadangan. ini kita kena fikir jawapan. Oh, tiada mm. cadangan jawapan okay, langsung. Tiada, ca tiada cadangan mm. jawapan. Tak ada A, tak ada B, tak ada C. Tak ada A, tak ada B, tak ada C. Kita kena gunakan. Right. akal mm. Dan juga pengetahuan yang ada. Hmm. Mm. Yep. Yeah. Tiada cara dia. Ah. Okey, cara dia. Okay, kita tengok jawapan yang tepat menempati soalan. Ya. Yeah. Jawab hanya dengan satu jawapan. Satu jawapan macam mana? Contoh menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sesuatu zat, sifat, sifat dan, dan afalnya disebut eh. apa? Disebut sebagai syirik. Ya. Tapi kalaulah anak-anak jawab syirik atau murtad, maka jawapan dia salah. Sebab murtad. syirik betul. Ya. Murtad tu salah. Oh, oh. Seolah-olah oh. dia nak menduga pemeriksa. Hmm, mengelirukan mem oh. Jadi jawapan dia, syirik sahaja. Hmm. Ha, itu cara untuk menjawab dia. Dan antara kesilapan-kesilapan bagi calon, dia salah heja pada jawapan tersebut. Okey. Okay. Salah heja. Contoh dia kata harta orang kafir yang dirampas. Lawan peperangan, dia jawab jawapan dia ghanimah tapi dia tulis qanimah. Hmm. Dia tulis hanimah. Hamimah. Hmm. Hantu Kak Limah beli rumah. Hey, si Rosida. Itu <laughs>. Tuan... anyway, semua tak boleh eh. Japanlah apa ni tulisan, ejaan mesti betul. Mesti betul. Mesti betul. Baik, ya, baik. ustaz. Eh okay. uh, sebenarnya kita nak berehat terlebih dahulu. Okey. Okay, okay. Kita okay. nampak Akmal sebenarnya banyak benda yang dia nak tahu lagi. Boleh nampak ke? <laughs> boleh nampak. Baiklah. Okay, Jadi sekarang okay. yes, ya, kita berehat terlebih dahulu kita sambung lagi selepas ini semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Terima kasih ustaz. Pakai ini atau pakai ini Pilihan di tangan anda jangan leka dan alpa kita belum menang Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success, success. SPM 2020. 2020. Baiklah, kita Aha. masih lagi bersama dengan Ustaz Amri. Silakan ya. Ustaz, kita sambung pembelajaran kita pada hari ini. Mm -hmm. Okay, terima kasih Akmal, terima kasih Akmal, terima kasih Afiq. Okay, kita sambung tentang uh, ITK dari isi mm -hmm. tempat kosong. Ya. Yep. Eh, salah saja. Ah. Salah eja pada jawapan. Mm -hmm. Kita ambil satu contoh yang salah eja tadi. Mm -hmm. uh, orang yang berpura-pura melahirkan keimanan sedangkan di hati dia kufur. Yeah. Jawapan dia munafik ataupun nifaq. Mm -hmm. Jangan salah eja, pergi nafik, syafik semua tak nak Syafiq nama saya, Ustaz. Syafiq nama lain. Afiq pun nama lain. Nama lain. Bukan lah. munafik kan? Tak. Okey. Baik. Okey, seterusnya. Kita ambil contoh ITK pula. Latih mm -hmm. Tubi. Latih Tubi. Mm. Okey, lengkapkan tempat kosong dengan jawapan yang betul. Kepentingan berpegang dengan akidah ahli yep. sunnah wal jamaah. Ya. Ini contoh soalan dan bagi jawapan satu tu R tu apa, S tu apa. Ya. Yeah. Mm. Maknanya yang ini kena fikir. Okey. Mm -hmm. Jawapan sebagaimana tadilah. Mm -hmm. Jawapan mesti tepat menepati soalan dan jangan salah eja. Okey. Okey. Okay, seterusnya. Contoh riba an-nasi'ah. Ialah pertambahan yang diperoleh kerana bayaran apa? Hukuman mm -hmm. uh, kerana apa? Kerana penangguhan bayaran. Contoh. Okay. Hukuman hudud bagi penzina ghairu muhsan. Apa dia? Apa dia? Ghairu muhsan ni, ghairu muhsan uh, maksudnya orang yang belum berkahwin mm. tapi berzina. Mm -hmm. Apa hukuman dia? beza itu dengan hmm. muhsan. Muhsan sudah kahwin, ghairu muhsan belum kahwin. Beza hmm. hukuman dia. Bagi hukuman muhsan, rejam sampai mati, hmm. bagi ghairu muhsan 100 kali sebatan. Oh. Dia boleh beza. Baik. Okay. Antara angka-angka yang mesti anak-anak perhatikan ataupun ambil perhatian yang lebih hukuman bagi peminum arak Sabit kesalahan 40 kali sebatan. Hmm. Hukuman bagi menuduh perempuan baik berzina 80 kali sebatan. Tiga angka ni mesti jawapan dengan tepat. Baik. Tak boleh jawab 40.5 kali, tak boleh. 41. 41 tak boleh. 39.9 pun tak. Oh, ha, baik. gitu. Jadi jawapannya mesti tepat. Peminum arak yang sabit kesalahan mestilah hukuman dia 40 kali sebatan. sebatan. Baik. Okey. Okay. Boleh boleh okay. ke struktur pentadbiran kerajaan Abbasiyah. Jawapan ni dibagi bawah ni. Al-Dawawi. Atas ni apa? Z ni apa? Y ni al-Khalifah dan Z ni ada apa ni? al-Wazir. Kalau al-Wazir boleh juga jawab dalam bahasa Melayu iaitu perdana menteri. Perdana menteri. Hmm. Al-Wazir perdana menteri. Hmm. Cara menjawab, menjawab lah untuk ITK. Okey. Seterusnya kita lihat bidang akidah. Yang ni juga kita saya sebut kat sini supaya Anak-anak boleh faham tentang terminologi sesuatu, topik ataupun perbahasan-perbahasan yang tertentu. Ter contoh, mengata atau menceritakan keburukan seseorang hmm. di masa ketiadaan dia. Apa maksud dia? Maksud dia ialah mengumpat. Hmm. Ini bahagian-bahagian akidah ini hmm. mesti perhatikan dia punya pengertian ini biar menepati. Kalau di bahagian B, kata jawab, mengata atau menceritakan keburukan seseorang Baru dapat satu markah. Okay. ha, ah, gitu. Baru dapat satu markah. Mm -hmm. ah, dia kena menepati ataupun ada isi-isi yang boleh dapat markah penuh mm -hmm. dua per dua. Mm -hmm. Yang kedua, melakukan sesuatu untuk mendapatkan kepentingan diri mm -hmm. sendiri atau memudaratkan orang lain. Faedah atau pertambahan. Kalau nak jawab dalam bahagian B, mm -hmm. kalau dalam bahagian B, faedah atau pertambahan ini dia kata kunci dia panggil. Oh, dalam okay. bahasa kampung, dia sebut keyword atau kunci. Oh, lah. terbalik. Eh? Bahasa kampung, keyword. Haa, <laughs> keyword. Itu kuranglah. Kata kunci dia, kena ada ni Faedah ba atau pertambahan. Bayaran. bayaran dalam urusan pinjaman, pinjaman hutang, itu. pertukaran makanan sejenis. Inilah yang membolehkan uh -huh. anak-anak ataupun murid-murid mendapat dua markah penuh. Dan kita lihat contoh seterusnya, minuman yang memabukkan. Ada dua beza tu Antara minuman yang memabukkan dan bahan yang menghayalkan. Uh -huh. Jadi, anak-anak, pastikan betul-betul dua perkara ni kalau minuman yang memabukkan sudah semestinya arak kalau bahan yang mengkhayalkan itu dadah okey sama syabat. juga dengan yang bawah ni akidah ajaran atau amalan yang didakwa sebagai ajaran Islam sedangkan hakikatnya bercanggah bagi jawapan ini bagi terminologi bagi pengertian ini mesti ada didakwa ni amalan yang didakwa ajaran Islam tetapi pada hakikatnya bercanggah dengan ajaran Islam baru dapat dua markah penuh. Hmm. Kalau dia sampai situ je dapat satu markah je lah. Ha, jadi hati-hati oh semasa menjawab. Okey, bidang ibadah. Bidang hmm. ibadah pengertian lelaki beristeri lebih satu hmm. dan tidak lebih empat dalam satu masa. Eh? Baru dapat dua markah untuk jawapan bagi poligami. Oh, okey. Ha, poligami. Ha. Ada hasrat. Subhanallah ustaz. Saya baru je. Ustaz apa dia? Masya-Allah. Subhanallah. Okay, Poligami ni. Kalau kita jawab lelaki beristeri lebih baru dapat satu markah. Hmm. Mesti jawab lelaki beristeri lebih dari sir. satu tidak lebih, lebih empat dalam empat. satu masa. Oh. Keterangan okay, tu lebih baik. Contoh. Hmm hmm mm. mm hmm. Contoh Akmal yeah. dah kahwin satu. Mm -hmm. ah, tambah yeah. lagi dua. Mm hmm. Tambah tiga, tambah empat. Mm hmm hmm. Okey, dalam satu masa dia minat lagi dengan seorang tu, mm -hmm. tak bolehlah tambah kelima. Mana boleh? Say. Melainkan dia cerai satu. Mm. Ha, itu sebab dalam satu masa. Sayanglah ha? Ustaz cerai pun. Tak tak, tak. itulah bagilah sebelah. Sebelah ah, bagi kosong Afi, lagi, bagi kotak kosong lagi. <laughs> Okey, yang kedua, hak penjagaan anak yang masih kecil yeah. belum yang umais. Umais. Mm -hmm. okay, dan tidak mampu menguruskan diri, sendiri. sendiri. Okey, jawapan dia hadanah. Hadanah ni maksud hak penjagaan anak. Okey. Okey, contoh Afiq Bukan Afiq ni Afiq kat Afrika. Afiq Bukan nama sebenar. Dengan Afiqah uh -huh. Kawin. ada anak nama Taufik. mm uh -huh. Okey. Okey, dulu bercerai. Okay. Anak yang belum umai ni, siapa yang nak jaga? Tu Hadana. Hmm. Oh. Ha, ah, ni Hadana. Okey, Hadana jawapan mesti sampai sini. Okey, yang kedua, yang ketiga. Pembatalan ikatan perkahwinan dengan kuasa kadi disebabkan syarat-syarat yang tidak dipenuhi semasa akad nikah. Untuk menjawab soalan ini mesti sampai sini fasah dia berbeza dengan hulung dua dua topik ni dia bergandengan satu fasah dua hulung dalam soalan yang sama dia akan tanya dua nyatakan dua perbezaan di antara fasah dengan hulung Beza dia okay beza dia contoh kalau fasah ni puasa kadi ya yeah, fasah ataupun membatalkan ikatan perkahwinan melalui kuasa kadi mm -hmm. berbeza dengan khuluk. Huluk membatalkan ikatan perkahwinan dengan bayaran. Tebus talak. Ini khusus kami nanti ada, Afiq? Ah, ya. Ah, Okey, betul. Baik. Saja nak beritahu. Saja nak beritahu. Okay, okay, lagi. baik. Ah, ha, ha. ini dia akan, dia akan gandingkan dengan soalan ini lah. Untuk Fasa. Okey, seterusnya, latih tubuh bina ibadah lagi. Menyembelih binatang Al-An'am. Menyembelih binatang Al-An'am ni mesti ada. Al-An'am ni ialah ada empat haiwan tu seperti lembu, uh, apa ni, kambing, kambing. semua tu. Itu Al-An'am. Kalau kita jawab menyembelih binatang ternakan saja. Hmm. Satu bab satu. Maka. bab satu tahu? bab satu. Hmm. Ah tahu oh. tahu tahu. Bab ha, ah, binatang satu. ternakan kan. Hmm. Ha. kalau kita jawab binatang yang berkaki empat. Hmm. Bab satu pun empat kan. Betul. Ha, itu sebab kena ada al-an'am. Hmm. Oh, ha, itu dia. Cara kita nak dapat markah. Kalau dia senaraikan hmm. menyembelih binatang ternakan seperti lembu, kambing, okay. soalan yang baik. Hmm. Boleh diterima. Dua markah. Dua markah kiranya sampai sinilah. Ini oh, bagi okay. jawapan untuk korban. Oh okey. sampai situ dia akan dapat dua markah. Okey, yang hmm. seterusnya menghilangkan nyawa. Beza dengan tadi. Ya. Yeah. Yeah, hmm. menghilangkan nyawa binatang yang halal dimakan dengan cara memutuskan halkum dan urat hmm. marik. Mari tahu tak? Mari oh. ni hmm. dulu kita jawab merih merih merih. Hmm. -mm merah urat merah urat merah sebenarnya tak tepat merah ejaan dia mim alif ra ja ada hamzah tu marik jadi dalam marik. jawapan kita mesti marik M A R I K marik dengan menggunakan alat yang tajam dengan niat kerana Allah Wah. jadi urat marik bukan urat merah hmm. ya saya ulang lagi sekali urat marik hmm. bukan urat merah jadi ustaz kalau macam hmm. pelajar tu tulis merah akan jadi salah ataupun macam mana okay, itu bergantung kepada keadaanlah situasi hmm. menanda kertas Uh, kita pergi kepada bahagian tokoh. Hmm. Uh, ini adalah contoh-contoh soalan yang berkaitan dengan tokoh. Dan biasanya dalam soalan ITK, dia akan keluar macam ini. Hmm, contoh. Macam ni, eh? yeah, nama kitab, Lembaga Hidup Tenggelamnya Kafar Van Der uh, Tafsir Zahid, penulisnya ialah Hamka. Hamka. Okay. Al-Muatta. Imam Malik. Ah uh, Imam Malik. Ini adalah penulis-penulis dia. Masih hafal kitab dia. Sebab hmm. ini nak jawab bahagian A dan bahagian B. Inilah yang perlu dijawab dan ejaan mesti betul. Oh. Okay. Okay. Ha jangan al-Mu'tah tulis. Em. Um, Okey kurang ha. satu huruf T ke? Ah, tak apa. Ya, oh, tak apa. Lah. Ha jangan bunyi yang ha. lain. Al-Mu'tah itu al tulis al kitab contoh. Ha. Ha. Itu, ha itu memang jauh sangatlah. Hmm. Kan? Okey. Ha ini Ar-Risalah al Al-Um, Ikhtilaful Hadis Al-Musnad Imam Asy-Syafi'i al ya penulis dia. Yeah. Jadi soalan ini dia ada dalam ITK. Okay? soalan ITK dia akan uh, akan kosongkan siapa uh, siapa pengarang dia inilah jawapan jawapan dia. Mm -hmm. Okey. Jaga juga samalah. Ya, yeah. sambung yang tadi majalah Al-Imam, Sahih Bukhari, Al-Musnad. Semua ini adalah tokoh-tokoh penulis kitab tersebut. Mm -hmm. okay. ini adalah tempat lahir. Tempat lahir tujuan saya buat ni, tujuan uh, slide ni ada tempat lahir ni khusus untuk kita jawab dalam uh, soalan tokoh yang mana kita lihat apa uh, ni soalan dia berbentuk nyatakan biodata tokoh tersebut. Hmm. Ya, yeah? contoh kalau Ibnu Sina, tokohnya uh, Ima, apa ni? Ibnu Sina lahir hmm. di Bukhara. Yeah. Tahun 370 biodata. Hijrah. Sudah dapat dua markah. Hmm. Mudah ke senang? Mudah. Dua. Kalau dia orang hafal. Uh, saya pilih senang. Saya pilih senang dua <laughs> Okey, <laughs> seterusnya tokoh lagi. Okay, Imam Malik, Malik lahir di Madinah, tahun 3 yeah. Hijrah. Betul. Ini semua ni ingatlah hafal anak-anak. Sebab dia akan keluar pada soalannya. nyatakan riwayat hidup Tokoh. Dapat dua ni, dah dapat dua markah. Hmm. Okay, nyatakan riwayat hidup Imam Malik. Lahir di Madinah pada tahun 93 Hijrah. Dah confirm, sah-sah dapat dua, dua markah. markah. Dua markah. Hmm. Kalau tulis Madinah je, tak cukup pula tahun. Dia punya tahun Hijrah. Boleh, uh, satu markah satu, lah. markah. satu markah je. Lah. Markah satu lah. satu per dua lah. Tak dapat markah penuh. Ah. Tak dapat markah penuh. Ini masih lagi uh, dalam ITK tadilah. Mm -hmm. Kepentingan berpegang dengan akidah sunnah Wal Jamaah. Mm -hmm. Ah dan S ini adalah jawapan KBKK. Kita boleh mm -hmm. fikir je. Mm -hmm. okay, nanti pemeriksa akan tengok jawapan yang paling tepat uh, dan diterima sebagai markah. Markah apa ni? Markah uh, untuk uh, kertas satu bahagian ITK. Uh, yeah. Ustaz, okay. Ustaz okay. macam yeah. nak minum air ke? Tengok buat puluh peluh dah Ustaz. Panas, panas, panas. Semakin panas. Baiklah, kita nak berehat terlebih Arti. dahulu. Jangan ke mana-mana. Jalan-jalan SPM di luar sana. Kita jumpa lagi selepas ini. Semuanya dalam... Road to Success SPM 2020. Eh, eh, eh. Masih nak keluar lagi? Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan tiga C. Crowded place. Kawasan sesak. Elak confined space, kawasan sempit, elak, close conversation, jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP, ikut syarat PKPP, lindungi orang berisiko tinggi, jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Masih lagi menyaksikan Road to Success SPM, SPM 2020. 20. Eh, bau banyak dari mana itu? Pergi basuh tangan dulu. Kita kan masih lagi berperang dengan COVID-19 ni. Pergi basuh tangan dulu, dah cuci tangan, mandi-mandi. Ha baru tengok balik kita orang ni betul tak Fik? Ya betul. Ha. Baik, jadi sekarang kita nak sambung lagi bersama dengan Ustaz Amri mm -hmm. bagi sisi pembelajaran subjek pendidikan Islam. Silakan Ustaz. Ya. Okey, terima kasih Fik, terima kasih Akmal. Sekarang kita akan sambung lagi. Ah uh, program kita iaitu kertas 1 bahagian B. Tadi bahagian A kita dah selesai. Mm -hmm. Bahagian A tadi kita dah ada objektif dan juga ITK. Cara-cara mm -hmm. dia bagaimana cara nak mendapatkan markah Yum. dan juga bagaimana kita nak mengelakkan daripada dipotong markah. Ya. Salahlah maksinya. Salah boh. Lah Okey, salah boh. Okey, seterusnya kita tengok kertas 1 bahagian B. Bahagian B ni ada 60 markah. 1 2 3 4 soalan dia 1 2 3 4 sebagaimana tadi saya sebut iaitu 1 2 3 4 pilih satu dua ni wajib betul tiga dan empat ni pilihan pilihan pilih mana satu yang hmm. suka kita lihat seterusnya bahagian B eh. bahagian B maklumat umum kertas satu bahagian B ni cara nak jawab bahagian B iaitu kertas satu bahagian B kalau maksud hidayah itu disebut maksud hidayah tulis dengan tepat jawapan dia dan ada huraian dia dan cukup dengan markah kalau dua, dua lah. Contoh maksud hidayah. Maksud hidayah ialah... ...cahaya petunjuk yang diberikan Allah... ...baru dapat satu markah. Mm -hmm. Baru dapat satu markah... ...kena lebihkan lagi jawapan. Cahaya petunjuk yang diberikan Allah... ...kepada sesiapa yang dikehendakinya... ...barulah dapat dua markah. Dua markah. Ha, kalau nak jawab soalan pengertian... ...gitulah jawapan dia. Dan soalan KBKK. Ya, soalan kemahiran berfikir, berfikir, kritis dan kreatif. Yep. Jadi jawapan dia... Cara menjawab dia hendaklah dijawab dengan dash dash macam ni dalam bentuk isi. Point. Point. Okey. Okay, tak payah di nombor 1 2 3 ataupun A B C tak payah. Hmm. Okey, dash point point point. Kalau nak jawab soalan kebat, ginilah jawapan dia. Oh. Itu satu perenggan. Ha, yang ini hmm. kita akan huraikan selepas ini dan hmm. ini akan didetailkan Uh, dalam uh, slot yang terakhir nanti insyaallah. Mm -hmm. Ustaz hmm. saya pernah uh, dululah saya pernah okay. macam tulis dekat ruangan yang kosong ingat tak? Ustaz hmm. ada tulis kat situ kosong ruangan Kosongkan ini? Dia. Kan? Mm. dia adakah akan potong markah juga ke oh. atau mm. mengganggu emosi pemeriksa, pemeriksa. <laughs> tu ke? Okey okey okay terima kasih Akmal Jawapannya uh. sangat baik dah tanda kosong karangan ni jangan pandai-pandai nak tulis akman Walaupun. kalau tulis juga <laughs> bergantung kepada emosi pemeriksa oh, yeah. <laughs> emosi pemeriksa tersebut hmm. setiap ruangan yang satu roman dua roman tu hendaklah disenggang dua baris. Hmm. dua baris dua baris eh dua baris, dua baris. Ah. sebab apa sebab di hujung nanti kita ada idea idea baru nak tambah hmm. ruangan itu nak okay. tambah hmm. Hmm. kan ini untuk jawapan kebat. Hmm. juga ruangan dua baris untuk Senggang. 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 Okey, dapat saja jawapan kertas jawapan daripada apa ni pengawas. Dia bagi kita uh, jawapan Akmal, kita masuk dewan kita kena kena apa? Kena bawa apa? Kena bawa bawa apa? Bawa apa? Bawa... Ha. Ha, ni apa? Pensel, bawa pensel. pemadam. Okay, fik bawa apa Fik? alat lah, tulis. Yang ha, penting tulis. bawa diri. Ha, okay. Bawa diri, <laughs> bawa diri. <laughs> macam mana nak Yang Yang penting masa Dewan kena bawa bertenang dulu. Oh. <laughs> okay, bawa bertenang dulu. Dua salah. Bawa bertenang kemudian baca doa. Baca doa, doa. itu penting ustaz. Dan baca doa makan. Ha. Ha doa belajarlah. Allahummaftalaina dan baca surah al-insyirah tu. Alam nashrah laka fadrak supaya hati kita ni dada kita ni lapangkan. Hmm. Ya. Yeah. Bawa bertenang tu. Hmm. Okay. Ini dia punya kertaslah pengurusan jawapan. Hmm. Dapat je kertas tu garis dulu tambahan garis satu. Dua garis tambah sebab hmm. dia hanya ada ini je yang yang Yalah. kertas dia kan Betul. tambah satu, dua untuk kita buat a1 cantik sebab pemeriksa pun hmm. manusia hmm. dia tengok cantik jawapan calon jawapan murid-murid itu dia akan merasa tenang hmm. jiwa dia ha contoh cikgu-cikgu kat sekolah menanda kertas kan hmm. ya Allah anak murid aku ni macam cantik masya-Allah okey soalan ataupun jawapan yang di tengah-tengah sama ada nak syurga neraka syurga neraka Hmm. maksudnya salah betul. Ah, iyalah. Okey, ini kita uruskan jawapan kita. Eh. Kita jawapan. Ui, contoh yang tidak diuruskan dengan baik. Cantik tengok, itu. Tengok, dia ini. punya senggang tak ada. Uh -huh. Senggang tak ada. A, A, satu Roman tak ada. Jadi kita tak nak macam ni. Ustaz tu apa? Jawab dalam bentuk... Point. Oh, point. Ha, jawab dalam bentuk point. Okey. Barulah rasa senang hati. Yeah. Okey, ini contoh yang baiklah. Okey, uh. contoh yang baik. Okey, ini tambah senggang dua baris lagi. Oh. Ini tambah lagi dua baris. Supaya kita nampak jawapan tu skrip calon tu, hmm. jawapan pelajar tu kita rasa tenang, rasa sejuk hati. Okey, seterusnya. Kita lihat kata tugas soalan. Yeah. Okay. Soalan ni untuk bahagian B, inilah bentuk kata tugas dia. Hmm. Nyatakan, senaraikan, jelaskan, terangkan. Mm. Jadi kalau nyatakan dua hingga tiga patah perkataan pun dah dapat markah penuh dua dua Kalau empat lima patah perkataan pun jelaskan mm -hmm. Mestilah mm. ayat yang lengkap Kita boleh faham ayat tersebut yep. Dan untuk terangkan Terangkan dua perkara yang Ataupun terangkan syarat-syarat uh, wajib taubat Yang itu mm. mesti mm -hmm. lebih panjang mm -hmm. Dan yep. ada suka ni Suka ni apa? Suka supaya ni supaya untuk kerana agar mm. Ada kata hubung dia mm. Barulah markah penuh dia dapat dua Ah. Okay. okay. kita ambil satu contoh. Uh, ini jawapan yang selaras. Maksud jawapan KBKK mudah, soalan kita nak jawab dia itu satu jawapan ini saja. IKT saja. Okay, contoh soalan. Uh, jelaskan dua faktor berlakunya uh, berleluasanya uh -huh. hurafat dalam dalam kehidupan. Dalam kehidupan. Hmm. Hurafat sihir, munaf, munafik, nifak, ridah semua itu hanya dengan satu jawapan saja. IKT. Iman yang lemah, kurang didikan agama, terpengaruh dengan rakan yang tidak baik. Seolah-olah balik. Kalau ada faktor atau punca sebab berlakunya hurafat ataupun sihir dalam masyarakat, maka jawapan dia IKT. Jawapan mudah IKT. Iman yang lemah, kurang didikan, kurang didikan agama, agama terpengaruh dengan, dengan rakan, rakan, yang tidak baik. Hmm. Ha, boleh eh? Boleh anak-anak eh? Boleh. IKT. Kalau faktor punca sebab itu, maka hendaklah jawapannya IKT. Boleh juga tambah jawapan yang lain hmm. mengikut kesesuaian. Hmm. Tapi hmm. jangan hmm. tulis IKT. Ah, jangan, ya. jangan. <laughs> tak tahu apa maksud itu dia. Itu untuk <tuk> dia. afal. Hafal. afal. Senang. Afal. Senang. Hmm. Baik. Macam merukun nikah lah. Hmm. Siswa. Hmm. Eh suami, ai isteri, S, saksi. saksi, saksi, wali, wali akad, hijab atau, atau, atau akad. Hijab hmm. atau akad. Hijab hmm. Mudah kan? Baik, baik, Ula. baik. <laughs> Okey, macam rukun rukun haji. Kan rukun hmm. haji. Uh, Nina went to school by taxi. Ha? Ha. ha. Nina went to school by taxi. And niat. And niat. And niat. And niat. when? When. Ha. When. Wukuf. Wukuf. Ha. T. Nina went to. Tawaf. Tawaf. S. School. School. Bukan <laughs> okay, school. Tak, yalah, ah, yalah. Tu, yalah. yalah. B, bercukur, bersyukur. Bersyukur. T, tertik. Bukan bersyukur. Bercukur. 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 Ah. Ha. Itu kaedah-kaedah yang mudah kita nak hafal. Ya. Yeah. Okey. Okay, jawapan yang mudah yang kita boleh selaraskan iaitu jawapan bagi apa ni oh. kesan. Kesan baik. Kesan apa? Kesan solat, kesan semua yang baik-baik bagi diri. Hmm. Okay. Jelaskan dua kesan. Okay. sajimar disayangi Allah jiwa tenang maruah dan juga maruah dipandang akan dipandang, dipandang tinggi. tinggi buruk benjimar dibenci Allah jiwa tidak tenang maruah dipandang, dipandang, dipandang rendah. rendah masyarakat bagi masyarakat masyarakat hidup aman bagi yang baik kesan yang baik jelaskan hmm. dua kesan perpaduan contoh hmm. kan jadi kesan buruk bagi masyarakat masyarakat tidak aman kesan berpecah belah yeah. maka yeah. ini jawapan dia Oh. Okay. Boleh fit, eh? Boleh, boleh. boleh. Selang okay. Okay. Hmm. Mana okey? Sajima, Benjima. Sajima, Benjima. Sajima itu apa? Yang tadi itu. Ha, yang tadi. Sa, ha. disayangi Allah. Ji, disayangi. jiwa tenang. Oh, jiwa tenang. mar, maruah akan dipandang. dipandang rendah. Tinggi, ah, tinggi. atau rendah? Kalau, kalau buruk, rendah. Lah. Hmm. Ha, dia mudah jawapannya. Mudah lah. Mudah ha, nak ingat. Mudah Ustaz. dapat markah. Tanya dia Ustaz pula. Okey, nak tanya Afi lah. Sekejap Okey, langkah secara. <laughs> Okay, okay, langkah cara untuk meningkatkan diri Di sendiri, sendiri, diri sendiri. Contoh kehendak soalan meningkatkan diri sendiri, cara meningkatkan keimanan apa kita nak buat sekiranya kita nak dapat keimanan. Mm. Okay, jelaskan dua cara untuk meningkatkan iman dalam mm. diri. Mm. Okay, cara untuk meningkatkan iman dalam diri SIQ S mm. solat sunat, mm. I menuntut ilmu, Q kiamalai. Mm -hmm. Okay, langkah ataupun cara amalan untuk kawan. Okey. Okey. Kawan terlibat dengan rempit. Oi oi kan angkat tayang kanan angkat tayar depan. Ustaz punya apa tu ustaz? Oi oi oi. Betul lah. Motor motor oi oi. Brum brum lah. Brum brum lah. Brum brum. Okey. tayar belakang angkat. Ha. Tayang wikang wikang. Willy wikang. Ha. Okey. Cara nak Menasihat bantu dia oink. untuk uh, menjauhi perkara tersebut. Oink. K, okay, nasi lauk ayam. <gesson> nasi lauk ayam. Ha. Lapar pula. Ustaz sebut. <Gesson> nasi lauk ayam. M, nasihat. L, lapor kepada pihak berkuasa. A, A, ajak mereka. Oh, ajak. Mereka Ke arah kebaikan. Ilmu. Oh, okay. Nasi lauk ayam. Nasi lauk ayam. Nasi lauk ayam. NLK. <Gesson> nasi lemak ayam boleh. <Gesson> nasi lemak ayam pun boleh. <Gesson> Ataupun nasi lemak anak dara. Nasi lemak ada. Pasal <laughs> kan. macam lah tadi oi oi. <laughs> Okey. Okay. eh? NLA tadi NLA eh? NLA. Nasi lemak ayam. Nasi lemak. Untuk menasihat. Tapi kalau kita jawab hmm rempit tadi ya, kan. Okay. Kita jawab uh, kita benar lita. Hmm. ataupun kita tangkap dia okay. masuk dalam penjara biar dia m ma mati dalam tukar. Ha. Contoh. Okay. Betul ke salah? kuranglah lah kurang ha, kurang, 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 tepat, kurang tepat Bukan kurang tepat lagi salahlah. Lah, salah lah. Sebab kita mana ada duit nak bawa lita kan? Ha, ha, ha. Kita bukan polis nak tangkap dia betul tak Fik Akmal? Ha, ha, ha. Kan? Tak tangkap jadi salah jawapan dia. Hmm. Ha, jawapan dia nasi lauk ayam tadi, nasihat lau, lau. Ajar. Aja aja. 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 aja aja. Banyak kali sebut nasi lauk ayam dah terbayang dah ni ustaz. langkah dan, dari, okay, Baik, dan cara untuk mengelakkan daripada daripada melakukan larangan untuk di sini dulu. THB Tabung Haji Berhad T Tingkatkan Tingkatkan iman hmm. okay. A, B hadiri, H Hadiri majlis ilmu B Bergaul dengan hmm. Orang yang baik Ataupun orang yang salah hmm. okay. Okay. Kemudian cara mengekalkan keamanan ya. Kepaduan keamanan Senyum Ini khusus tua. untuk eh. tajuk <laughs> Ataupun topik yang berkaitan dengan hadis <laughs> yang kedua. Ya. Empat, eh. Hadis kita Eh? Hadis kita ada empat. Tahu. Tempat, tahu. Hadis yang pertama makanan yang baik, hadis yang kedua perpaduan. Perpaduan. Ya, yeah. perpaduan asas kemajuan SST ni sangat-sangat membantu. Mm. Yang bagaimana cara kita senyum. mengekalkan sedekah. perpaduan dalam masyarakat? S senyum, sedekah, tolong-menolong, gotong-royong semua tu boleh masuk contoh. Mm. Yeah. Ya. Eh. Ini bantuanlah bantuan, bantuan untuk memudahkan. Okey, langkah cara Kemudian kita terus kepada bahagian B, B juga. Itu soalan yang berkaitan dengan intidah yang ini wajib. Tadi mm -hmm. saya sebut wajib kan? Ha -ha. Wajib dijawab. Contoh yang pertama. Ridah. Okay. Ridah, tak tahu kan? Yeah. Hey, pernah dengar ridah. Ridah ni ialah murtad. Oh. Sama yeah. juga nifak. Nifak itu... Nifak, nifak musyrik apa ni munafik ini orang yang Berpura-pura Islam, berpura Islam, tapi itu nifak tadi dia pengertian, pengertian pada um, apa ni berpuruh-puruh Islam tadi. Ridah, kenapa saya sebut ridah ni? Sebab ini adalah topik yang sangat penting. Mm -hmm. Saya sebut pintas selalu saja. Ridah mm -hmm. ialah keluar daripada Islam sama ada dari segi perbuatan, perkataan mm -hmm. dan juga integriti eh, kita. Hmm. Ya, itu ridah keluar daripada Islam. Ya. Yeah. Okay. Seterusnya, topik yang penting juga, nifak. Apa maksud nifak? Nifak ialah berpura-pura Islam tetapi pada hakikatnya, hmm. -mm. pada hakikatnya itu artinya dia ni bukan Islam. Mm. Maksudnya dia hanya berpura-pura saja Islam. Mm. Ha, itu topik-topik penting. Mencuri dan merompak. Beza mencuri dan merompak. Jadi, mencuri ini mengambil barang orang lain tanpa pengetahuan tuan dia tapi merompak ni mengambil barang dengan secara paksa. Paksa. Yeah. Ustaz, ustaz, saya nampak dia nak keluar beli tapau nasi rawa ayam tu, ustaz. Okay, itulah okay. dah okay. LLA, LLA. Boleh LLA. keluar, boleh, boleh keluar, boleh tapi make sure ah, pakai, sentai saya bawa. Ah, ha, alright. Okay. okay. Itu saja untuk kali ini belum lagi kita tak ke mana-mana. <laughs> <laughs> belum lagi. Okey, kita berehat terlebih dahulu. Kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini Pilihan di tangan Amboi, sedap ke makan nasi lawak ayam tu? Ah. Ini dah perut kenyang, mesti banyak dah ilmu boleh masuk. Jadi, kita jumpa lagi dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Kita nak teruskan sesi pembelajaran kita bagi subjek pada hari ini, pendidikan Islam. Silakan Ustaz Samri, hmm. teruskan. Okey, terima kasih banyak-banyak. Kita teruskan dengan... Uh, topik kita pada hari ini itu soalan dua di kertas satu bahagian B. Soalan dua dah semestinya ibadah. Ibadah ya. ini akan masuk ke tempat dan tingkatan lima. lima. Uh -huh. yeah, kalau tingkatan tempat tumpukan pada bab-bab ataupun topik-topik yang berkaitan dengan haji. Uh -huh. Dan juga tingkatan lima, pastikan. Uh, tumpukan juga pada perhatian, perhatikan juga pada topik-topik yang berkaitan dengan bab munakahat. Iaitu uh -huh. fasak, huluk apa ni talak itu semua adalah topik-topik yang sangat-sangat penting dan sangat-sangat membantu untuk pendidikan Islam yep. kan insya-Allah mudah-mudahan. Jadi ini adalah bahagian haji dan untuk tiga tempat perhatikan juga kepada perbezaan di antara haji kiran, haji tamattu dan juga seterusnya haji ifrad. Dan ini tingkatan masih lagi tiga tempat empat sewa perhatikan juga tokoh-topik yang berkaitan dengan sewa definisi mm -hmm. dia mm -hmm. rukun dan juga kesan ataupun kebaikan uh, hikmah sewa tersebut. Mm -hmm. Okay, kemudian kita lihat uh, ibadah juga tiga tempat. ada rukun gadaian mm -hmm. maksud gadaian dan dua syarat sah gadaian. Kenapa saya sebut ni? Saya mm -hmm. sebut ni adalah ini adalah topik-topik yang telah dianalisa. Uh, maksudnya mm -hmm. apabila telah dianalisa ni dia akan lah Penting untuk 2020 Uh, untuk tahun inilah insyaAllah mudah-mudahan mm -hmm. Kemudian insuran, insuran. Kemudian wali-wali matul urus Ini adalah topik tingkatan lima mm -hmm. Tingkatan lima bab-bab munakahat Ambil perhatian Wali apa maksud wali Apa maksud fasak Apa maksud huluk Itu adalah topik-topik yang sangat-sangat penting yep, Wali baik. hakim Apa maksud wali hakim mm. Wali yang diberi kuasa oleh Sultan mm -hmm. Untuk menjadi wali ketika ketiadaan wali nasab mm. mm. Kalau tak ada wali semua dah Hmm ya itu adalah terakhir. Mak ayah ayat. semua dah meninggal. Hmm. Tak ada tak dapat dikesan. Hilang tak dapat dikesan. Hmm. Jadi wali hakim akan mengambil alih. Okay. Baik. Kemudian kita lihat contoh-contoh topik-topik penting juga bab Aidah Selepas bercerai kita kena tahu tempoh-tempoh Aidah itu. Hmm. Bagi hamil berapa lama, tidak hamil berapa lama. Hmm. Nah, itu contoh Aidah Saya sebut di sini supaya anak-anak tahu bahawa topik-topik ini adalah sangat-sangat penting. Ya setelah dianalisa, setelah dilihat soalan-soalan uh, yang telah keluar tahun-tahun lepas, mm -hmm. inilah topik-topik dia. Uh, kemudian kita lihat bab fasah Ya, tadi saya ada sebut fasah dengan khuluq. Kemudian zihar. Ya, zihar. Apa maksud zihar? Zihar ini ialah menyamakan anggota badan ibunya isterinya dengan ibunya. Dia samakan tangan kaki semua dengan maksud untuk menjatuhkan maruah isteri dia. Mm. Itu bab zihar. Okay? Kalau dah zihar, dah sabit zihar, maka dia kena apa ni kena bayar apa ni kena uh, kifarah. Ya, yeah? setelah menziharkan isteri dia, dia kena kifarah. Kifarah tu apa dia? Kifarah itu memerdekakan hamba sekiranya tidak mampu dia berpuasa dua bulan berturut-turut mm -hmm. dan sekiranya tidak mampu dia memberi makan kepada 60 fakir miskin tapi kena ikut urutan fik. Ya. Apa maksud urutan fik? Maksudnya makot ikut, ikut turutanlah ah, satu persatu. Ha ikut per urutan. <tuk> betul fik. Aa. Ikut urutan. Betullah. Ha memendekkan <tuk> nombor Fik. <tuk> memerdekakan nombor puasa 2 bulan <tuk> beri makan 60. <tuk> Kalau jawapan tak ikut urutan, <tuk> dia tengok mana kedudukan dia. Kalau puasa duduk tengah dapatlah satu markah. Oh contoh dia jawab beri makan 60 ke atas, merdeka bawah. Dapat salah. satu markah. Oh, satu markah. Walaupun sebenarnya jawapan dia lengkap. Ha, ah, jawapan lengkap. Sebab dia tak ikut urutan. Oh, baik. Okey. Jelas, baik. eh? Jelas. Okey, seterusnya kita lihat soalan tiga pilihan. Soalan tiga ini, The Tamadun, Akhluk Tokoh dan juga Sirah. So, juga soalan empat. Okay. Contoh, ini ah, Saidina Osman bin Affan. Okay. Nama sebenar dia, kemudian lahir lima tahun selepas apa? Selepas dan sebagai? Okay. Selepas apa? selepas menjadi sebagai rasul itu selepas rasul itu maka itu beliau wafat pada tahun 35 Hijjah. hijrah masih kini tepat dia punya uh, jawapan itu. kenapa dia digelar dengan uh, apa ni nurain zuan nurain sebab dia mengahwini dua orang puteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hmm. hmm. Uthman bin Affan Kemudian tajuk-tajuk penting juga Khulafa Ar-Rashidin, Khulafa Osman bin Affan, hmm. kemudian Serina Ali bin Abi Talib. Ah, ini adalah topik-topik penting dalam peperiksaan SPM. Dan juga kita lihat apakah jawatan baru yang diwujudkan untuk memantapkan negara. Hmm. Setiap usaha ketua, setiap pegawai, perkhidmatan dalam pentadbiran itu adalah jawatan-jawatan yang dilantik dalam pentadbiran Khulafa Ar-Rashidin. Nyatakan sektor ekonomi Bani Umayyah. Umayyah. Okey, Bani Umayyah ni dia tingkatan 4. Ya, uh -huh. dia beza kalau Abbasiyah tingkatan 5. Hmm. Uh okay, -huh. eh, gini. Kalau kita dah menghayati ataupun kita dah menguasai uh -huh. Bani Umayyah kita kuasai ataupun mantapkan tokoh tingkatan 5 Siapa tokoh tingkatan 5? seperti Ibnu Sina, Jamaluddin Afghani, Ibnu Khaldun hmm. mantapkan itu sebab dia akan bersilang. Oh, Okey. Hmm. Okey, itu cara kita lah untuk mendapat markah. Okey, seterusnya uh, soalan apakah maksud unsur fine semua ni kena tengok dalam buku rujuk dalam buku apa pun maksud jizyah ialah cukai yang dikenakan kepada Kaf. kafir. Dia semua dalam buku teks lah. Semua rujuk dalam buku teks ataupun buku-buku rujukan rujuk buku seperti uh, modul gemilang seperti apa ni revisi gemilang yang dikeluarkan mana-mana buku yang uh, yang dikeluarkan oleh uh, syarikat-syarikat penerbitan tu kita boleh buat rujukan. Ya. Yeah. Hmm. Tapi uh -huh. paling utama Fik Paling utama ah, eh Afiq. Aku ah, saya. Ah, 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 ah. ah, ah, paling utama Akmal buku teks kita kena kuasai bermula muka surat 1 sampai ke muka surat yang terakhir, terakhir. untuk menguasai soalan A, objektif dan juga soalan So ITK ITK. ITK. Ah, ha, okay. Isi tempat masuk. Baik. Okey, baik. Seterusnya. Okey, Ambasyah uh, 3.5. Ya. Okey, tadi Umaiyah 3.4. Okey, saya seterusnya, kerajaan, ketenteraan. Mm -hmm. Ya, bab-bab tamadun Islam ni, dia ada ketenteraan, ada ekonomi, uh, itu semua tu kita kena rujuk kepada selepas kita buat analisa soalan-soalan tersebut. Mm -hmm. uh, kita lihat ketenteraan ni sangat-sangat penting. Sangat-sangat membantu nanti. Insyaallah. Okay. Kes okay, seterusnya, Imam Ash-Shafi'i tiga tampak. Tokoh hmm. tiga Ingat, hafal nama sebenar. Muhammad bin Idris. Jangan tulis. Uh, contoh di soalan, nyatakan riwayat hidup uh, Imam Ash-Shafi'i. Dia jawab, Muhammad saja. Maka dia hanya dapat dapat Satu. tak dapat markah apa-apa. Oh, langsung tak dapat markah. <laughs> nah, sebab Muhammad habis. tu ramai kan? Oh, iyalah. Sekurang-kurangnya Muhammad bin, bin Idris. Nah, kena ada nama penuh dua. Palestin. Okey, lahir kemudian tempat tempat dilahirkanlah. Okey. Baik, saya terusnya. nama-nama kitab. Tadi kita dah sebut tadi nama-nama kitab. Kemudian Imam Malik, Imam Al-Bukhari juga ambil perhatian yang penting ini tajuk-tajuk ini telah dianalisa. Tajuk Imam Al-Bukhari riwayat hidup Hafal Abu Abdullah Muhammad bin Ismail. Nama sebenar tu kena hafal betul-betul dan ingat jangan tulis hanya sepatah perkataan Abu Abdullah Muhammad itu nama dia kena ada bin ya yeah? Okey seterusnya kita lihat jelaskan dua usaha gigih hasil karya beliau di awal tadi fit akmal kita hmm. dah sebut Sahih Bukhari tarikh hmm. apa pun ini, ini adalah kita hasil karya beliau kemudian tajuk Ibnu Khaldun apakah hmm. kitab Ibnu Khaldun hmm. ini tingkatan lima. tokoh tingkatan lima. penting ya yeah? Tokoh tingkatan lima, nama sebenar Abdul Rahman bin Muhammad. Jangan tulis Abdul Rahman sahaja. Abdul Rahman bin Muhammad lahir bila? 732 Hijrah. Masihi. Biar lengkap. Masih. Barulah dapat markah penuh. Kalau empat, empat lah. Hmm. Ya? Kalau dua markah, sekurang-kurangnya dia dah ada dah. Nama penuh dan juga tarikh lahir beliau. Ya, Okey, seterusnya. Um, Hamka nyatakan riwayat hidup. Semua ni adalah topik-topik penting. Ya, Hamka tingkatan 5. Tadi a uh, Pani Ibnu Khaldun tingkatan 5. Hamka tingkatan lima, ya, Imam Ash-Shafi'i tingkatan empat, ya Imam Abu Hanifah juga tingkatan empat. Okay, seterusnya kita lihat contoh-contoh soalan untuk soalan tiga, ya soalan tiga dan soalan empat pun sama juga, ya sama juga dengan soalan tiga. Dia ada tamadun dan juga ada tamadun dan juga dia ada tokoh dan satu lagi ada Islam. Sebab hmm. itu soalan tadi dipilih. Okey, okay, inilah soalan-soalan yang berkaitan dengan kertas satu, uh -huh. bahagian A dan bahagian B, satu, dua, tiga dan empat. Yep. Okay, yang ini adalah bahagian adab Islam ya, uh -huh. yang mana dia berada di soalan nombor tiga dan soalan nombor empat. Baik. Okay, uh -huh. Dalam soalan ini juga lah, ambil perhatian, ada juga soalan-soalan yang berkaitan dengan kebat. Baik. Okey, okay, antaranya pemimpin, kibat. adab memberi dan menerima hadiah serta bersedekah. Kemudian adab berniaga, uh -huh. tingkatan 5. Selesai untuk soalan 1, 2, 3 dan 4. Uh -huh. Jadi untuk kebat ini, dia berada di akidah, ibadah dan juga adab Islamnya. Uh -huh. Jadi saya nak ambil ringkaskan. Bagaimana cara kita nak menjawab kebat? Okay, jawapan dalam satu perenggan. Okay, satu perenggan macam mana maksudnya? Satu perenggan Maksudnya dia berada di dalam satu perenggan begini. Ini okay. satu perenggan. Uh -huh. okay. Satu perenggan jangan buat dalam bentuk point. Oh, oh ini dah consider format AC ah, lah. Ah, dia format eh? AC. Hmm, baik. Tapi dia akan ada dalam tu ada satu dia panggil isi. Uh -huh. Uh -huh. Isi kemudian huraian. Selepas tu huraian lengkap dan akhir sekali kesimpulan. Jadi anak-anak masa menjawab kebat pertama sekali perhatikan atas sekali, kita mulakan dengan hujah saya ataupun pendapat saya. Okey. Hmm. Kalau jawab kalau jawapan pada pendapat nenek saya yang baru berkahwin minggu lepas salahlah walaupun di bawahnya betul. Baik. itu sebab pada pendapat saya Baik. ataupun hujah saya. Hujah saya. Hujah saya. Paham. Kemudian perbuatan tersebut boleh mengganggukan ini soalan dia lah. Okey. Okey. Isi dia. Jangan buat air macam ini. Tapi isi dia dulu. Okay, sambung ayat tersebut. Hal ini kerana masyarakat sentiasa berada dalam ketakutan. ketakutan. Itu huraian dia. Kemudian huraian lengkap dia. Kita ingat formula KFC. K kesan. F faktor. C ciri. Okay, kesan kepada dadah. Apa? Dia merosakkan akal. Yeah. Dia merosakkan kesihatan. Mm -hmm. Dan akhir sekali kita tutup dengan kesimpulan. Kesimpulannya, kita hendaklah mengamalkan ajaran Islam agar kita terhindar daripada daripada gejala dadah tersebut. Mm hmm. Okey, boleh? Okay. Ini okay. cara menjawab kebat. Baik. Okey, dalam satu perenggan dan di awal tadi saya sebut bahawa kebat ni selepas pada awak nampak soalan tu, nampak soalan tu dia ada satu stimulus dia panggil. Stimulus ni satu keterangan. Mm hmm. Okey, contoh Afiq budak Afiq budak handsome. Hmm. Okey. Dia suruh terangkan ciri-ciri kehandsaman eh, kehandsaman Afiq tersebut. Perlu ikut format. Perlu ikut format ni. Ah. Okay. Pada pendapat okay. saya <laughs> nak juga. Okey, contoh. <laughs> Akmal, contoh. <laughs> yeah, saya, soalan ini yeah. kan ni saya bagi soalan. Baik, baik. Okey, soalan dia uh, bersatu teguh bercerai roboh. Hmm. Soalan dia mudah je soalan dia. Huraikan kata-kata tersebut ataupun ungkapan tersebut. Disuruh huraian gitu je. Mm -hmm. oh. Okey. Kita bagi isi di atas, ha. Uh -huh. Huraian, kemudian kesan. Kesan per, kesan bersatu tadi mm -hmm. dan diakhiri dengan kesimpulan. Kesimpulan. Ha, oh, jadi okay. tulis je kesimpulan. Kesimpulannya, mm -hmm. ataupun oleh itu pun boleh juga. Baik. Ada atas ni hujah saya ni isi. Mm -hmm. Okey, isi kemudian hal ini kerana kemudian huraian. Kemudian hal yang demikian bagi pada kesan ciri dan faktor tadi. Mm -hmm. barulah dapat markah penuh 4/4. Empat. Empat. Baik. Okay. Alright. Okey, baik. Uh, anak-anak semua ya. Mm -hmm. uh, saya mohonlah kepada anak-anak semua dalam menjawab soalan peperiksaan SPM ni kita ingatkan pertama sekali kita niatkan kita buat ni adalah kerana Allah Taala Niatkan tu satu insya-Allah. Niatkan kita belajar ni kerana Allah Subhanahuwataala. Mm -hmm. Dan kita jawablah soalan itu berdasarkan ilmu yang telah kita belajar, mm -hmm. ilmu yang kita dapat daripada daripada guru-guru itulah yang kita akan a uh, luahkan ataupun kita akan catatkan dalam jawapan kita tersebut dan kita mohon doa lah, minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah memberi kita kesihatan kita dapat menduduki peperiksaan yang sebenar nanti Ya, okay? insyaallah. Insya, Allah. Insya, Allah. Insya Allah. amin amin ya rabbal alamin. Kami Itulah baru dia. nak suruh ustaz berikan apa-apa hmm. ucapan ah, untuk Dr. Hey. Lesbi. Eh? Hmm. Ustaz macam tak tahu <laughs> je kan. Saya tak boleh baca dah hati kita. Ha, nak okay. tanya okay. kuat. <laughs> Baik ustaz. Bye. Uh, jadi itulah dia. Kami harap sebenarnya buat pelajar-pelajar uh, maupun calon-calon SPM di luar sana mm -hmm. apa saja teknik, apa saja penyampaian ilmu pada hari ini daripada Ustaz akan dapat memberikan manfaat dan juga anda supaya dapat memperolehi keputusan cemerlang dalam SPM 2020 Amin. Ini. Yeah. Yeah. Dan sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Ustaz Amri di atas perkongsian itu. <laughs> okay. Pada anda semua, kita ada banyak lagi subjek yang ingin kongsikan kepada anda untuk macam mana Betul. nak dapat keputusan cemerlang mm. dan siapakah guru yang akan mengajar anda. Semuanya yeah. dalam program ini tetapi ingat kita belum menang lagi Afiq. Ya, yeah, ah. kita kena ingat kita kena cuci tangan, sentiasa menggunakan pelitup muka kalau yeah. nak ke mana-mana dan kalau anda nak buat study group, boleh. Tak ada masalah. Tapi, mm -hmm. hadkan skop pembelajaran itu. Jangan terlalu ramai sangat sebab nanti duduk rapat sangat. Betul? Betul. Ha. Macam kami, penjarakan sosial. Baiklah, okay. itu saja untuk hari ini. Kita jumpa lagi di episod seterusnya. Semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Assalamualaikum. Terima, Terima kasih, Ustaz. Ustaz.